Okey, ini video untuk TNB. Ni Paroi. Mana tempat Encik Paroi ni? Taman Ampangan. Taman Ampangan, TNB. Meh. Bila sudah sah macam ni, saya dah sah pun boleh call TNB. Oh. Ha. Okey, kita tengok sini ha. Dah cabut dah tu. Nampak? Ini bukan kerja saya ni tau. Ha. Ini bukan kerja saya. Ini kerja TNB. Okay. Tapi disebabkan bahaya, menyebabkan risiko maut pada customer, pada pengguna, saya terpaksa buka. Saya terpaksa ketopikan aturan undang-undang dulu. Nak selamat nyawa orang. Yo. Okey, dah buka ni TNB punya. Dah buka TNB. Dah buka, tak ada cuci karen. Biasa cuci karen. Ni tak, bukan. Tak ada cuci karen. Saya dah buka semua ni, cik. Dah buka. Okey. Ya. Ha. Lantai cik panih. Ni. Panih lantai. Nampak tu? 6.50. Nampak tu 50. Ya. Okey sini ah. Ha, 55. Lantai panih 55. Sedangkan dinding bau 30. 35. Sini cik. Dindingnya bau 35. Okey nampak 35. Umum ni. Ya, jap. Ha. Baru. Oh, ada tu. Ada bunyi. Ada bunyi. Ada bunyi eh? Ini kabel servis TMB. Ini kabel servis TMB punya hal. Luka dengan zeng. Oh. Ha, kejap ni. Ada api. Nanti, nanti. Api zoom sikit. Nampak tak ada api tu? Ada. Nampak tak ada api tu? Ha, tak ada api. Letak ada api. Okey. Nampak ada lampu tu? Ha. Nampak tak video? Nampak. Ha. Ni ah. Nampak? Ha, okey. Ah, cik jangan pegang apa-apa pun kursi. Yo. Ha, ni okeylah. Ya, okay. Ha, ni tu muka video je. Ha, pagar ni okey. Pagar okey. Acik jangan pegang apa-apa. Mesin je. Alright, faham. Okay. Jangan buka semua eh. Meter TMB, kabel servis. Kabel servis, katot semua dah cabut dah. Dah off, nampak tak? Dah off. Okay. Dah off semua eh. Dah off, tengok apa jadi. Nampak ada api. Nampak api je tu? Lampu tu? Nampak. Ha, neutral ada lampu. Ya? Ha, neutral ada lampu. Bumi. Bumi ada lampu. Bumi ada lampu. Kabel api. Kabel live ada lampu. Nampak tu? Sepatutnya ada. Ha, tak apa, dah cabut tak ada lah. Okey. Ah, ha, bunyi. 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 Dah cabut, dah off semua dah. Puncoi ke mana? Puncoi kat sini lah. Okey. Okay. Ini sambungan kabel TMB asal sebelum renovate. Ha, rumah cik dah renovate. Ke mana rumah cik? Ha? Paroi kan? Ha. Paroi taman apa cik? Taman Ampangan. Taman Ampangan Paroi. Okey. Ni boleh menyebabkan maut ya. Ha, TMB please take action. Datang cepat. Kejap ni saya bagi dia punya nombor meter. Okey, ni asal. Tengok tu body dia tu. Nampak nyalo. Nampak? Lampu ni nyalo. Ha. Okey, padam nyalo. Doket body semua dah ada api. Lebih-lebih tengah hujan ni bahaya. Okey. Dah, tu eh. Tu C channel. Ha, ni bumbung. Bumbung C channel. Ha. Apa tu? Ha. Ha. Atas tu pun sama. Sekejap cik, saya pakai ni yang senang, dia bunyi. Dia ada bunyi kan, dia senang. Tahu bunyi. Haa. Okey, nampak ya? Pak, AC. Ni AC dia menyala ni. Kalau dia AC dia menyala, maksud eh? Haa, ah, bahaya lah. AC dia tu. Kalau mana? Okey. Bunyi. Tu, C channel. Ni tak bunyi ni. Tu, C channel. Ha. Bunyi. Atas bumbung. Alah, hai, ke mana nak? Kejap sikit. Ni tu che. Ah, tu che. Sayang 335 potang. Paroi eh, Taman Ampangan. Bumbung. Tu.
Ada cat, ada cat. Sekejap, tinggi pun lah. Haa, tu. Haa. Aduh. Okey, cik. Cepatlah tu bukti tu. Kejap dia ada je, tak ada. Kejap ada je. Pasal dia ada, dia bersontoh. Dia bersontoh, dia tak lopeh. Dia bersontoh, dia lopeh. Haa, ada. Nampak tu? Haa. Haa, nampak tu? Haa. Bumbung. Ah. Oh, bahaya. Okey cik, ni saya hantar ke TMB. Saya hantar dekat Facebook saya, YouTube saya. Nanti acik kita telefon. Telefon TMB. Kejap TMB, acik tunggu. Saya nak pergi KL. Ni acik biar macam ni. Kan biar TMB yang jauh urusan. Eh? Nak tunggu TMB kan 2 jam tak sampai ke ni? Ah. Ini acik yang pasang apa-apa. Okey, nombor meter. Acik bagi nombor bil je, nombor bil. Bil TMB je. Ha, ni nombor meter. Nombor meter, ha ni. Nombor meter eh. TMB. Nombor meter. Ada tak? Ni cik, bil elektrik je. Bil elektrik. Ni bil air cik. Bil TMB, bil TMB. Ni yang belakang lah. Ha. Awak dah bayar rumah ha. Mai lah. Dia yang tahu. Bil TMB. Ha, nak cik bil TMB. Cik, nak. Cik, angkat penyapit tu. Okey. Ha. Sekejap yo. Saya nak ambil nombor account dia. Cik, saya cabut. Ha, resit ni boleh, cik? Ha, boleh. Cabut. Kita orang cabut, cik. Okey. Okay. Tutup. Okey, nombor akaun dia 220519. Apa tu? 1938. 38 7607. Ah ni okey cik, ini melibatkan nyawa. Acik jangan pegang apa-apa cik eh. Jangan pegang apa-apa benda besi. Okey, kejap kita telefon TMB. Okey. Ayam tu. Ha, hujan habis lah. Takkan hujan. Ui, bahaya ni.